Nih, terima kasih banyak dah. Kita pun lagu tak banyak, kita mulai jaga dulu lah. Kita masuk balik paling baik pendukung. Ada sekira juga seperti pemula. Dah. InsyaAllah, masih banyak. Satu week luar tu masuk dari belok. Buang kalah. Assalamualaikum. Ni kita di leg kedua, tubik dekat tua. No good sebab no good baru release tape. I mean dia mengkawal EP in tape format lah. Okay, no good ni tertubuh dia benar quite organic, natural lah. Yang pohon pokok lah. Pohon ni dia start daripada hamba tak ada kerja. Dia ni puas duk rumah lah, otak duk rumah, pergi ambil gitar, lepas tu wrote a few riffs. Pada time tu memang kuat gigit kat rumah api, gigit kat motor, like ada enjoy dia memang local scene dengan Southeast Asia scene ni tengah very inspiring and very interesting lah. So no good was to be part of that lah. Sebab nyanyi lagu Kelantan, YNTT ke apa tu memang bukan sengaja, bukan sengeling. Kita serah benda tu natural lah. So sebab dengar orang lain nyanyi bahasa sendiri okey lah. Kita nyanyi bahasa sendiri pun tak jangan lagi. After I ended my contract with my previous agency, serah pun nak lagu tapi pun nak nyanyi lagi Kelantan. But I guess lagi ekspresif lah. Dekat dengan diri dengan dia naik semangat sikit lah. Sebab kita orang lama dah tak kelik. Inspiration dia in a way payah bukan dari segi bahasa sebab dari segi topik. So misalnya nak tulis benda, even though nak tulis benda political pun kita kena tulis benda ikhlas lah. Nak tulis lirik tu kena bukan pasal bahasa, it's just like a state of mind. You really need to be in a place to come up with something, you know, very sincere or like very touching lah. Smack buat dengan no good punya song. It's like decay rhythm but in a punk beat. Benda tu agak genius lah. So gig venue di Kelantan was in a house, an empty home that the organisers found di Cerok mana, di Lubuk Jong, Pasir Mas. Benda tu pun antara cara-cara untuk nak evade dan make it safe for the show to run jauh daripada authorities. So that in itself dah menunjukkan dia punya independent spirit lah, the willingness to go beyond hurdle nak organize show dan kena kacau dengan authorities just for 5 hours of music. Macam tak lama pun. The thing ended before maghrib. So mereka punya way of having fun pun macam agak different daripada other states lah. Mereka kena buat show siang, give it a different vibe. Tapi budak-budak still mai juga despite macam the venue being a little bit out of town. Kita kena drive setengah jam
out of Kota Baru, masuk dalam satu lorong, macam nak masuk hutan lah. Suddenly keluar macam, you know, it's like a house, tanah yang lapang tengah-tengah, out of nowhere. So benda tu is mind blowing lah. Di Kelantan dapat main macam tu dalam rumah, it's like a living room. And anak-anak Kelantan Smack dengan Mak Yi disambut dengan penuh riang. And kids dapat nyanyi dalam their own language. Itu paling gila. Depa kalau cakap Melayu biasa pun ada dialek Kelantan tau. So ini kan lagi depa tak payah tukang telo tu. Depa boleh cakap Kelantan ni straight nyanyi lagu. So they lost their shit lah. Dia dah start buat lyrics. Aku dengan Aliju tak dengar lirik tu sampai kita orang rekod. Aku pun sebagai seorang Kelantan, aku macam aku pun tak expect after dah rekod baru aku nampak macam ni output dia. Sebab kita orang pun tak sangka lah output dia keluar macam tu. Tu sebenarnya bila normally kalau orang luar duduk dengan orang Kelantan, normally within sebulan 2 bulan diorang dah boleh start pick up lah. Kita nak set tour ni pun puas dengan mudah lah. Halu kat sign ni, even the ones in like Kedah pun sign kita, the Penang memang sign kita, Ipoh sign kita juga tolong. Ni definitely dah East Coast memang lagi kuat lah. Tapi nak ayatnya daripada Kelantan, Kuala Lumpur, ke Sabah, the whole punk rock, hardcore punk community ni memang kuat. Jadi sort of like a family lah, even like a distant family, tapi kalau lepot lama tu boleh rapat, boleh sign. That's definitely hard to find anywhere else lah.